Saya Puan Normiza, Bayu Farm Matak Mesing. Jom jelajah Usahawan Negeri Johor. Jelajah Usahawan Johor 2023 merupakan satu inisiatif Kerajaan Negeri Johor melalui Perbadanan Usahawan Johor Sendirian Berhad. Seiring dengan moto Usahawan Berkualiti Teras Pembangunan. Saya Puan Normiza daripada Bayu Farm Matak Mesing dengan produk manis Signature Kelulut. Bisnes utama kami adalah madu kelulut. Kami pengeluar nombor satu madu kelulut di Mersing. Untuk madu kelulut, kami keluarkan daripada 2020 hingga 2023. Isu utama madu kelulut di Malaysia ni terlampau banyak madu sintetik. Daripada kajian-kajian UPM, mendapati ada satu kandungan gula yang dinamakan telulosa yang tak ada dalam madu lain. Dia hanya ada dalam madu kelulut saja. Jadi telulosa ni merupakan booster ataupun energi segera lah kepada yang makan. Madu kelulut Bayu Farm Matak Mesing ni, kami boleh janjikan yang madu kelulut ni adalah yang original, asli daripada ladang. Kerana kami mengamalkan sistem operasi secara organik lah. Untuk dapatkan produk Bayu Farm Matak Mesing ni secara online dan juga offline lah. Kita boleh go through Facebook Bayu Farm Matak Mesing, TikTok Bayu Farm Matak Mesing. Okay, untuk WhatsApp 0116508-3019. Kalau kata nak walk in, nak tengok sendiri proses bottling dan beli, boleh terus ke outlet Keluang dan Segamat. Kami daripada Bayu Farm Matak Mesing mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Johor di atas dana ataupun peruntukan untuk kami memasarkan produk kami ni. Semoga produk kami ni dapat dikenali ramailah. Kami berharap Bayu Farm Matak Mesing ni dapat dikenali ramai. Produk kami dapat menembusi luar negara, contohnya macam Turki, UAE, lain-lain negara lah. Terima kasih Kerajaan Negeri Johor.